dikenali Malaysia sebagai sebuah negara berintegriti dan bukannya kerana rasuah. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, atas dasar itulah kerajaan telah menubuhkan Pusat Governance Integriti dan Anti Rasuah Nasional GIACC sebagai satu landasan untuk memeranginya. Jelas beliau lagi, usaha membanteras rasuah adalah antara empat perkara yang menjadi tumpuan kerajaan sebaik sahaja peralihan kuasa. Ini termasuk menjimatkan sumber yang ada, tumpuan kebajikan masyarakat dan penyusunan semula agensi kerajaan. Kalau kita potong semua ni, apakah kebajikan masyarakat tergedala ataupun terjejas? Tidak. Kita mahukan apa-apa yang program kita. Saya daripada Kementerian Wanita pun, kita ada program Aisuri. Aisuri ini adalah simpanan, something like KWSP for housewives who are not in the formal sector. Datuk Seri Dr. Wan Azizah berucap pada majlis berbuka puasa bersama 70 rakyat Malaysia di Geneva. Majoriti mereka bekerja di agensi bawah PBB seperti WHO dan UNHCR selain organisasi antarabangsa lain seperti Kesatuan Telekomunikasi Antarabangsa ITU. Hadir sama Wakil Tetap Malaysia ke PBB di Geneva, Datuk Amran Muhammad Zain.